Okey, tapi masalah dengan kita bahawa apa jadi kat kita? Fardu ain jadi fardu kifayah, kadang-kadang fardu kifayah jadi sunat. Okey, terbalik kan? Contoh apa? Contoh apa? Ha, tu sebab kita kena faham Quran secara praktikal, tuan-tuan, baru kita boleh tahu sama ada apa yang kita buat betul tak betul. Contoh apa, tuan-tuan? Masa bila orang paling ramai datang masjid? Masa bila? Semayang hari raya. Betul? Ha, saya rasa sampai kat luar tu orang semayang, eh? Mungkin sampai kat jalan. Semayang hari raya tu semayang apa? Sunat. Semayang sunat tu dia datang ramai-ramai, tuan-tuan. Yang semayang wajib ni tak sampai pun ke jalan raya tu. Nampak? Terbalik, tuan-tuan. Ha, nampak? Yang sunat tu dia datang. Itu satu, tuan-tuan. Itu satu contoh, okey, pengurusan yang salah. Allah dah bagilah mana yang lebih priority, tapi manusia tak ikut priority tu. Contoh yang kedua. Ha. Dalam pendidikan anak kita, mana yang nak belajar dulu? Ha, kalau kita lihat, tuan-tuan, ya, biar kita muhasabah diri kita. Reality, tuan-tuan, berapa ramai ibu bapa yang worry anak dia tak pandai bahasa Inggeris, kan? Betul? Berapa banyak yang ibu bapa worry anak tak pandai sains, kan? Berapa banyak ibu bapa worry anak tak pandai mathematics. Nampak tak? Tapi berapa banyak ibu bapa worry anak tak pandai Quran? Belajar matematik hukum apa, tuan-tuan? Fardu kifayah. Antara harus ke fardu kifayah. Belajar belajar apa? Quran apa dia? Fardu kifayah. First thing first. Kita letak terbalik, tuan-tuan. Bila kita salah mengurus aktiviti, memang kita takkan dapat jalan yang lurus tu. Memang tak dapat, tuan-tuan. Kita cakap saja pada Allah dan sembahyang kita nak yang lurus, tapi kita tak ikut prioriti, tuan-tuan. Bukan saya kata matematik, sains dan bahasa Inggeris itu tidak penting. Tidak, tuan-tuan. Tapi dia ada dia punya turutan dia. First thing first. Ha. Kalau tuan-tuan baca buku Stephen Covey pun, Seven Habits of Highly Effective Person pun dia ada tulis benda tu. Okay. Management is something to do with the apa? Penyusunan apa? Aktiviti-aktiviti berdasarkan priority.